Where are we? This is donut caramel. Yes, salted donut. Salted caramel donut. And this. Focus, please. Smoke up a glimpse of heaven. Happy birthday! Elite celebration. Yes. Sedap. Besar kan? Tapi besarnya. Besar tak? Focus please. Nyamuk. Kita rasa donat dia pulang. Itu orang tengok aku eh, mampu aku. Aku baru nyanyi. So sekarang kita nak makan spaghetti dia. Good tasting. Ini adalah spaghetti carbonara. Bolok ni sah, dia macam tomato. Okay, makan je. Sila gambarkan sikit apa rasanya. Dia tomato sauce. Sedap kan? Bibot, ada mushroom. Kau boleh buat rasa sedap sini? Boleh. Biasa je. Boleh dapat kat mana? Roti. So sekarang kita nak try kek dia. Kek salted caramel. Beza dengan spaghetti tadi. Guys, kedai ni sangat cantik guys. Kedainya dekat Damansara. Okay.